Okey, yang ni kuah nombor satu macam kuah ada bawang. Okey, kuah nombor dua ni dia macam nyok sikit kot. Okey, tengok kuah nombor tiga. Dia macam bawang puah, ada bawang campur kan. Okey, so malam ni dekat Sinaga ada sate. Kashmiri style. Kashmiri style. Cukup dengan cucuk. Nampak? Mutton. Chicken. Chicken. This is better. Chicken how much? Mutton how much? Chicken 120 plate. 120 plate. Full plate. And mutton 200. 200. Single piece, single stick 100. Eat with? With roti or what? Yes. Lawasa. Kashmiri lawasa. Lawasa. Kashmiri yes. Lawasa. Kashmiri lawasa. It's with yes. Depa bakar cucuk, depa bakar fresh kat sini. Tengok, memakai besi kat cucuk sate tu. Bercucuk ni ada ayam. Ada daging ke? Mereka minta ayam daging. Okey, tu depa tengah bakar. Sebelah tu dah siap sikit lah. Kambing kebab tu. Apa dia? Di tempat mana ni? Kat mana ni? Okey, ini adalah di tepi Dal Lake. Dal Lake. Yang mana kita bagi you all makan atush ataupun sate kambing. Jadi ini adalah makanan tradisi untuk orang Kashmir pada waktu-waktu musim dingin dan ataupun awal musim bunga. Dia orang tak pergi makan KFC macam kita. So inilah makanan dia orang. Okey. Kira sate depa lah. Ini sate depa tapi dalam bentuk dia panggil barbecue ataupun tuj. T-U-J-J. Okey, okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bomnya angin Tak apa sihat. Weh, laksa lah. Kami makan. Kan nak kalasi kat sana. Dia bersuruh hotel masak? Laksa lah, pak laksa lah. Ni. Kena pergi kat sana ambil asal. Tak payahlah. Nak balik dah. Esok kali nampak kau balik. Esok pak lusa. Lusa. Hari ni balik mana? Assalamualaikum. Assalamualaikum. This one? Yes. Tuj. It's barbecue in English and Kashmiri. No. Kashmiri tuj. T-U-J-J. In Malaysia we call sate. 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 And this is homemade. In Malaysia, we eat with what is called? Groundnut sauce. Groundnut sauce. Spicy, spicy. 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 This is spicy. This is spicy. This is not spicy. Macam mana? Pasal dia macam mana? Jok. Kalau makanan Malaysia ni dia macam mana? Apa yang kita boleh ni? Dia cakap mana bang? Kita makan tu? Jinjang. Jinjang. Nah, masa tu? Bawah sikit. Bawah sikit. Bawah. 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 Kena ni. Okey, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Okey, you all silang, silang, silang. Jangan tak silap. Satu, dua, tiga. Okey. Ni, cik ni tak duduk. Ambil seorang satu lagi. Ni, berasih ni ada. Oh, belah sana ada. Ambil. Okey, dah rasa ni tak makan kata. Kau makan dia. Ambil ketui. Chapati. Chapati. Koyak chapati.
Banyakkan chapati. Koyak. Cubi. Aku. So, keluarkan ni. Ebi. Kambing tu. And eat. Eat now. Eat lah. Okay, dekat belakang kita ada tunjuk tempat kita makan tadi kat sini. Dia punya barbecue lah. Barbecue dia lebih kurang macam kebab. Dia cucuk dekat batang besi tu. Lepas dia sebatang-sebatang lah. Dia makan dengan roti, macam roti lembut. Macam roti Arab, tak roti Arab. Dia betul depan-depan Tasik Dal ni. Ha, tempat ni dia pun recommend lah. Abi, Kak Abi punya agensi, kena recommend makan sini. Dan kami pun lapar. Tadi pun dah makan dengan budak juga. Makan negi, makan apa lah. Okey, selamat tu kami saya nak tunjuk ni. Okey, selamat jemu selera. Harap dapat bagi informasi dekat orang-orang Malaysia yang nak main sini, boleh contact dengan AB Tours lah. Jika kami main dengan dia, dah senang sikit lah. No grab pergi mana-mana, dia poin terbaik lah rakyat ni. Dan malam ni sekali lagi, lepas makan kami nak balik houseboat. Okey, baik.